In, silakan. Terima kasih, Tuan, uh, Tuan, Tuan Speaker. Bakri minta Menteri Perusahaan, Pelandangan dan Komoditi untuk menyatakan langkah-langkah yang diambil oleh Kementerian untuk mengatasi cabaran-cabaran utama yang dihadapi oleh industri perabot Malaysia pasca COVID-19, seperti peningkatan kos termasuk bahan mentah, tenaga buruh dan logistik, persaingan kuat dari negara-negara lain untuk pasaran dunia serta kekurangan kaki tangan. Terima kasih, Yang Menteri. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, Alhamdulillah uh, Bakri you married eh, through the jam dengan izin. Yeah. <laughs> Semua sangkut hari ini. Uh, untuk menjual, uh, menjawab uh, soalan Bakri mengenai apa ni, uh, concern tentang bagaimana uh, industri perabot kita menghadapi pasca uh, Covid-19 uh, kita maklum bahawa waktu Covid dan sebagainya dan ketika ini juga uh, cost uh, the whole supply chain, rantaian eh, uh, supply Memang meningkat pada keseluruhannya. Walau bagaimanapun, uh, KPPK dibawah agensinya Malaysian Timber uh, Sos, uh, Berhad, uh, Board, sorry Malaysian Timber Industry Board, dan also Malaysian Timber Council, ada buat berapa program-program yang untuk membantu uh, industri kapur kayuan ini untuk meringankan beban mereka. Di antaranya adalah import assistance program. Ya. Yeah. This import assistance program adalah untuk apa, di mana pengimport diberi bantuan dari segi penanggungan sebahagian kos logistik untuk mengimport bahan mentah kayu ke Malaysia. Bantuan maksimum tahunan adalah di antara RM70,000 sampai RM115,000 uh, ringgit bagi setiap syarikat. Dan uh, setakat ini telah membelanjakan sebanyak RM11.6 juta untuk program ini. Yeah. Program Uh, Import Assistance uh, Program. So program lain juga yang dilaksanakan termasuk adalah program sokongan barang mentah yang mana we, kita membantu melalui MTIB membantu industri untuk memperoleh bahan mentah yang akan digunakan untuk memproseskan uh, produk siap. Jumlah pinjaman maksimum yang diberikan adalah di antara 20,000 ribu ke hingga satu juta mengikut nilai kos bahannya dan mereka perlu menyediakan pembayaran balik penyaban ini dalam masa 3 ke 6 bulan. Satu lagi program juga adalah export assistance program di mana pihak pengeksport produk kekayaan diberi bantuan kewangan bagi mengurangkan beban pembayaran pengangkutan sebanyak rm ringgit pada setiap syarikat yang layak. Sehingga 30 Jun kita telah menggunakan sebanyak 2.21 juta. Untuk uh, persaingan kuat dari mana negara-negara lain, kita maklum tentang ini dan persaingan kuat ini juga negara-negara lain juga menghadapi masalah yang sama. Namun demikian, uh, dalam program-program yang telah dianjurkan oleh MTC dan MTIB, uh, mereka juga um, menggalakkan industri-industri uh, kita dan membantu mereka untuk mengambil bahagian dalam pameran perdagangan dan juga penyicil ekspor seperti Malaysia... Malaysian International sorry International Furniture Fair dan juga Export Furniture Fair, Eco Build Southeast Asia Malaysia International Revolution Expo Rex dan berbagai-bagai lagi. Jadi juga untuk penyedamaan juga kita bantu mereka dalam program-program. Dan baru-baru uh, ini kementerian telah membuat lawatan kerja kepada 14 negara dalam masa 4 bulan untuk uh, melihatkan memasarkan bahan-bahan kaitan kita termasuk furniture pada keseluruhannya bagi bakri sambutan dari luar negara uh, terhadap uh, kualiti kayu-kayuan kita dan juga our uh, womanship world uh, sangatlah menggalakkan jadi kementerian ketika ini tengah memikirkan langkah panjang jangka panjang how do we make our in, uh, wood industry sustainable terima kasih uh, yang dipetua terima kasih awak bakri silakan Terima kasih, saya Menteri kerana membuat promosi-promosi. Kerana apa yang saya dapat daripada feedback pemain-pemain industri adalah di mana, baru-baru uh, ini ada this Malaysian International Furniture Fair di mana mereka mendapati bahawa big buyers ya yeah, mereka datang uh, dan juga kalau mereka datang pun mereka tak buat order sudah kerana memang kita menghadapi persaingan yang besar untuk. Uh, untuk um, uh, pasaran di Eropah, Poland dan juga Turki. Uh, untuk pasaran di US kita ada Mexico, uh, perabot dari perabot Mexico. Saya, oleh itu saya ingin uh, kementerian untuk mengambil maklum ya bagaimana membantu pemain industri kita untuk menghadapi masalah. Yang kedua adalah um, Menteri uh, ada baru-baru ini ramai di antara pemain-pemain industri perabot telah pun dijemput ke Indonesia untuk melabur di sana mereka telah membuat polisi membagi polisi yang menggalakkan dan insentif ramai di antara mereka sedang menimbang untuk memperkembangkan kilang mereka di Indonesia dan bukan memperkembangkan kilang mereka di Malaysia dan juga yang ramai di antara mereka juga mempertimbangkan Vietnam menjadi hub mereka so apakah uh, apakah uh, langkah-langkah yang diambil oleh kementerian supaya untuk memastikan bahawa pelaburan-pelaburan ini stay in Malaysia dan juga boleh mencipta lebih banyak pekerjaan. Di antara di antara komplain, aduan yang paling saya dapat adalah kerana birokrasi di antara agensi-agensi tempatan, agensi yang berbeza-beza, telah pun menjadikan Malaysia sangat tak business friendly. So adakah ada apa-apa langkah daripada Kementerian untuk mengurangkan birokrasi di Malaysia dan memastikan kita continue to be business friendly untuk kilang tempatan kita? Terima kasih. Panjang sangat tu jawab pegi. Terima kasih Bakri Alright. ya, of your concern. Uh, untuk uh, Puan-Puan Bakri, uh, ketika ini ekspor kita kalau tahun lepas ekspor kita berjumlah 22.7 billion 2021. Setakat ini up to May kita dah touch 11 billion. So we expect to do double of last year. Eh? Jadi alhamdulillah. So the pasaran, the market is still there for us. Masih lagi pasaran apa barang-barangan wood furniture kita masih ada. Cuma saya memang apa, ni, maklum tentang uh, MIFF ni big bias ni, I think because ini juga adalah terlibat uh, dalam apa isu. COVID dan juga post COVID. Selepas ini, Insya Allah ianya akan lebih teratur dan tersusun. Tapi, namun demikian, saya tidak menafikan bahawa uh, supply of our raw material uh, dari tahun ke tahun menurun. Okay, kita start with 17 million metric ton, but now we only left with 2.7 million metric ton. So our concern ni, kita punya cabaran adalah untuk memastikan bahawa pro, uh, uh, program upstream puluhan dapat kita perkembangkan dari segi menanam pokok dan sebagainya. Jadi itulah yang membuat challenge cabaran pada kita. Maka industri player pergi ke Indonesia kerana kedapatan tanah yang lebih luas, lebih besar untuk mereka menanam pokok-pokok kayu ni dan juga membuat kilang kilang downstream di sana. Ini juga adalah di antara satu strategi uh, oleh KPPK untuk memastikan bahawa kita boleh sustain kita punya industri perkayuan ini untuk menggalakkan syarikat-syarikat dari Malaysia untuk buat pelaburan di negara-negara luar termasuk Indonesia dalam uh, uh, membuat produk-produk hiliran. This is where the money added uh, value is. So jadi apa yang kita juga laksanakan hal tuju ke depan, kita nak cari tanah-tanah untuk kita tanam pokok-pokok kayu agar kita ada bahan untuk upstream dan kita buka ladang-ladang di luar negara juga. So baru-baru ini contohnya kita baru ada MyAce, ada negara uh, uh, what is that uh, Ghana uh, Ghana, uh, Nigeria, sorry, Nigeria yang menawarkan 1 juta hektar tanah untuk menanam pokok-pokok uh, untuk uh, perkayuan dan sebagainya. Dan saya juga nak menekankan di sini bahawa um, industri perkayuan kita memang mendapat sambutan yang baik daripada jelajah uh, agrokomoditi kita, dan ini adalah usaha kita untuk apa memastikan bahawa pasaran uh, kayu kain kita dapat uh, apa meningkat dan dari segi uh, pekerja selain pada apa ni masalah pekerja asing dan sebagainya tetapi uh, melalui impact our institute of apa ni peladangan, kita telah approach pergi ke universiti dan sekolah-sekolah untuk membawa, memberi, bawa, membuka kesedaran bahawa industri kayu ini adalah industri berpotensi dan kita juga telah menandatangan dengan MOU dengan TBED untuk memastikan kita dapat buat local, uh, apa, local uh, workers daripada negara kita sendiri. Terima kasih. Ya. Terima kasih, Tuan Speaker. Sekitar 60 tahun yang lalu, kayu getah tidak dikenali pasti nilai ataupun kelebihannya dalam industri perabot. Justru itu kebanyakan kayu getah diekspor mentah ke luar negara. Sedangkan kayu getah boleh menghasilkan perabot yang berkualiti tinggi dan tahan lama mencecah 20 tahun. Soalan saya, apakah perancangan kementerian untuk menggalakkan penggunaan kayu getah dalam kalangan permain industri perabot Malaysia? Usaha ini saya yakin dan percaya kerana boleh mengurangkan kos dan juga membantu pekebun kecil yang mempunyai kebun dan tanam semula perlunya getah tersebut ditebang dan apakah kementerian tahu bahawa kita pada hari ini kayu getah yang amat sedikit penggunaannya dan mungkin harga juga tidak dapat dirasai oleh pekebun kecil getah mohon menteri untuk menjawab terima kasih saya di Johor rubberwood adalah di antara satu-satunya jenis kayu yang memang kita gunakan untuk buat perabot untuk Rubber rubberwood memang popular selain daripada kita punya balau dan juga Uh, meranti dan juga jati kita uh, punya rubber wood memang kita ekspor, Tapi ketika ini juga kita telah membuat satu program yang mana kita juga uh, apa, mengolahkan rubber wood ini untuk uh, satu ekosistem yang lebih uh, lebih mampan iaitu dengan memprosesnya untuk menjadikan chipboard chipboard untuk uh, digunakan untuk buat uh, penisya pen, uh, ataupun perabot. So dia antara perkara yang kita laksanakan. So rubber wood memang mendapat sambutan yang tinggi daripada negara-negara luar termasuk negara-negara Eropah. Dan ini memang kita manfaatkan apabila Uh, pokok getah sudah tua dan tidak boleh lagi menghasilkan latex uh, susu getah maka kita telah buat uh, dah ada program. Program kerjasama di antara peladangan getah dan juga dengan kayu agar mereka boleh manfaatkan kayu rubber wood ini dan transform rubber wood ini kepada chipboard yang saya sebut tadi. So ini telah bermula uh, jempol. Terima kasih. Terima kasih.